Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Alhamdulillah. Syukur puji kita kehadrat Allah atas segala limpah kurnia berserta izin dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dapat bersua bersama dan juga bersiaran kita bersekian kalinya dalam kuliah online atas salin ini. Dan semoga mudah-mudahan pertemuan kita pada kali ini diberkati rahmati oleh Allah Ta'ala dan insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tazkira wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khairi ibtigha'a wajhillah wa mardati wa qurbi wa thawabih. Subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kasih Allah Subhanahu wa taala, terutama juga saya ingin berkesempatan pada kali ini untuk mengucapkan salam ma'al hijrah. Selamat menyambut tahun baru wa kullu 'amin wa antum bikhair. Semoga tahun ini, tahun 1442 Hijrah, menjanjikan jutaan kerahmatan, keberkatan, keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala berbanding daripada tahun-tahun yang sudah, dan mudah-mudahan tahun 1442 Hijrah ini menjanjikan jutaan kebaikan demi kebaikan berbanding ketimbang daripada tahun-tahun yang sudah, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Pada kali ini kita berbicara atas tajuk mengenai tentang hati yang hanif. Hadirin kasih Allah Subhanahu wa taala, Islam adalah agama yang menitik beratkan bukan hanya fizikal sahaja, tetapi juga merupakan yang utama dan dasar serta asas adalah juga tentang spiritual ataupun juga kerohanian atau yang terkait hubung dengan hati. Seperti mana dalam sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna fi jasad ibni Adam mudghah idza saluhat saluhal jasadu kullu ala wa hiya al-qalb. Yang bermaksud sesungguhnya dalam tubuh anak Adam terdapat segumpal daging. Apabila ia baik, maka baiklah seluruh tubuhnya, itulah dia adalah hati. Al-Imam Razali rahmatullah juga ada memperumpamakan hati itu ibarat sang raja, dan seluruh anggota tubuh badan yang lain merupakan sebagai rakyat jelatanya. Dan dikatakan bahawa andai baiklah raja itu, maka baiklah juga seluruh rakyat jelatanya. Jika zalim raja itu, maka begitulah juga apa yang akan terjadi kepada rakyat jelatanya. Yang inilah dia, jika baik hati itu, maka baiklah seluruh anggotanya, tangan, kaki, akal, otak dan sebagainya. Dan jikalau sebaliknya, yakni apa kita katakan tak baiknya hati tersebut dengan berbagai macam kejahatan-kejahatan, maka melahirkan anggota tubuh fizikal juga yang akan melakukan perkara-perkara yang tak baik. Maka di sini hasil Allah Subhanahu wa taala ingin kita perbetulkan dan kita perbaiki bersama, yang di mana kebiasaannya ramai ada kalangan kita yang mengatakan bahawa ustaz, dia tu mulut dia jahat ustaz, mulut dia leza ustaz, tapi hatinya baik. Hatinya tak macam tu ustaz, hatinya orangnya baik ustaz sebenarnya. Mulut dia saja yang apa kita kata, mulutnya saja yang celupa, minta maaf ya, yang kasar, minta maaf ya, bahasanya. Hadirin Allah SWT sekalian, di sini kita terdapat atau mendapatkan atau mendapati satu perkara yang kita kata, apa kata orang bahasa betul bagi error, satu perkara yang ada yang tak kena. Masakan
kalau memang hati yang baik, masakan boleh melahirkan ataupun apa kita kata mempamerkan uh, mulut ataupun lidah yang tak baik, mulut ataupun lidah yang tidak elok. Dalam sabda Nabi SAW yang lain pernah menyatakan bahawasanya orang beriman itu, orang yang sempurna agamanya itu adalah yang di mana orang-orang lain merasakan salima min lisani wa qalbi, adalah yang merasakan aman dan selamat orang lain itu pada dirinya akan daripada lidah dan juga hatinya. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, hati dan lidah dan hati perlu seia dan sekata. Dan apa yang kalau terluah daripada lidah dan juga mulut seseorang itu, ia adalah sebenarnya bersumber daripada hatinya. Jikalau lidah mulut itu yang mengeluarkan lafaz kata-kata yang baik, yang elok, yang sedap didengar oleh pendengaran telinga manusia, maka ia adalah berhasil daripada hati yang baik, daripada hati yang elok, daripada hati yang hanif, hati yang suci. Maka sebaliknya, andai kalau kita dapati ada orang itu yang mulutnya keluar tidak ada lain kecuali yang kotor-kotor, minta maaf, kecuali yang tak baik, yang tak sedap didengar di telinga halu manusia, maka ketahuilah ia bersumber daripada hati yang tak baik, bersumber daripada hati yang kotor, bersumber daripada hati yang tak bersih. Nah, hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, maka hati-hatilah dalam menutur kata kita, kerana dia boleh mempamerkan ataupun orang boleh melihat dan boleh menterjemahkan dan mengambil mengambil suatu kesimpulan bagaimana dan macam manakah sebenarnya isi hati seorang tersebut. Maka hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, orang beriman yang sempurna itu hatinya bersih. Orang yang beriman itu hatinya suci. Orang beriman itu hatinya baik. Maka melahirkan kepribadian juga yang bersih, yang suci, yang baik. Maka mari sama-samalah hadirin kasih Allah Ta'ala kita refleksi, kita muhasabah, kita check and balance di hati kita dan tutur lafaz kita. Dan andai kalau di situ ada percanggahan, kalau di situ ada kita katakan perbezaan, apa yang diluahkan mulut berbeza dengan apa yang terbuku di hati, hati-hati hadirin sekalian, kerana ditakuti kita dalam diri kita sudah ada mempunyai simptom-simptom kemunafikan. Waliyahzubillah min dzalik. Apa itu sifat an-nifaq? Yakni bermuka-muka. Yakni berkata lain dan apa yang tersirat di hati lain. Dan dalam Al-Quran juga banyak menyatakan dalam bab tentang hati. Di antaranya dalam ayat Allah Ta'ala berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Inilah sifat orang yang munafik, yang mana Allah mengatakan dalam hati mereka itu berpenyakit. Fazadahumullahu marada. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala menambahkan penyakit-penyakit tersebut. Dan apakah penyakit itu, hadirin Allah sekalian? Tak lain dan tak bukan penyakit hati. Itulah dia seperti ujub, takabur, riya, bangga diri, iri hati, dengki dan sebagainya, sifat-sifat yang boleh kita kategorikan dalam suatu kategori yang namanya sifat mazmumah, sifat yang tercela lagi hina. Waliyahzubillah. Adapun lawan bagi sifat mazmumah ini adalah sifat mahmudah, sifat yang terpuji. Satu sifat tercela dan satu lagi sifat yang terpuji. Maka di antara sifat terpuji itu adalah sifat apa di antaranya? Sifat yang baik, itulah dia sifat yang redha,
yang bahagia, menumpang bahagia dengan kebahagiaan orang, yang merasa senang dengan senangnya orang, yang merasa aman dan merasa damai lagi tenteram dengan semua manusia. Tidak ada kebencian, tidak ada hasad dengki, tidak ada kesumat yang terbuku di dalam hati. Inilah sifat mahmudah, sifat yang terpuji, lagi diingini dan yang diimpikan oleh setiap manusia. Dan hadirin kasih Allah Ta'ala, cuba kita bayangkan, setiap individu di dunia ini mempunyai hati yang bersih, mempunyai hati yang hanif, hati yang suci, yang mana kita tadi dah kita katakan pada awalnya, melahirkan peribadi akhlak yang baik, melahirkan kepribadian yang disenangi, maka amanlah dunia ini hati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita pergi lebih jauh sedikit dan kita bincangkan lebih mendalam lagi, kalau fizikal kita itu dari segi santapannya memerlukan kepada zat yang baik, kepada vitamin, kepada pemakanan yang elok, itulah dia pemakanan, di antaranya makanan yang halalan tayyiban, pemakanan yang halal lagi yang kita kata yang baik ataupun healthy, yang sihat. Nah, begitulah juga hati memerlukan santapan. Dan apakah santapan hati itu? Tak lain dan tak bukan adalah dengan zikrullah, adalah dengan berzikir, menyebut nama-nama Allah, dan juga berselawat ke atas junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana pernah dikatakan oleh para ulama, ada beberapa cara untuk mengubati hati kita itu. Adalah yang utamanya adalah dengan kita membaca Al-Quran, berzikir akan nama Allah Subhanahu wa taala, dan bangun pada malam hari bersujud dan tahajud pada Allah Subhanahu wa taala, dan mendekatkan diri kepada orang-orang yang soleh lagi baik. Dan ini di antara santapan rohani dan juga hati kita untuk memantapkan lagi hati dan nurani kita agar menjadi selalu iaitu bersih dan suci, lantaran melahirkan sifat peribadi yang murni lagi disenangi. Dan hadirin kisah Allah Subhanahu wa taala sekalian, pernah disabdakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan bahawasanya hati dikatakan bahawasanya waspadalah dengan akan apa dikatakan sebagai hati firasat orang beriman. Firasat orang beriman itu kerana kalau benar orang yang beriman itu yang benar iman kepada Allah Subhanahu wa taala, ia melahirkan cahaya Allah Subhanahu wa taala, nur Allah Subhanahu wa taala, ataupun cahaya Allah taala itu menerangi hati tersebut. Dan hati ini, hadirin kasih Allah Subhanahu wa taala, diumpamakan bila mana dibanyakkan dengan zikrullah, dibanyakkan dengan apa yang dia katakan tadi, obat hati itu, maka akan terlihat dan terserlah seperti cermin yang indah. Seperti cermin yang kalau digilap selalu, apa jadi tuan-tuan, bapak-bapak sekalian, menjadikan ia itu sangat indah dan sangat bersih lagi suci. Dan hinggakan boleh menembusi akan dalaman yang dapat kita lihat kerana saking bersihnya yang amat sangat, dan saking kerana selalu dibersihkan dan disucikan. Maka itulah dia hati orang beriman, hinggakan firasatnya itu adalah benar yang dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana juga pernah kita dengar daripada patah kata-kata pujangga para ahli ulama, dikatakan bahawasanya hati tempat jatuhnya pandangan Allah, jasad lahir tumpuan manusia, maka utamakanlah pandangan Allah daripada pandangan manusia. Hati, hadirin kisah Allah Ta'ala, memang sebagai tempat jatuhnya pandangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hati terletaknya keikhlasan diri, hati
tempat di mana dipasakkan niat maksud seseorang itu. Maka Allah Subhanahu Wa Taala dalam sabda Nabi SAW yang mengatakan bahawasanya sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak melihat pada jasad dan pakaian kamu, walakin Allah yanzuru ma fi qulubikum. Tetapi Allah Taala melihat pada hati-hati kamu. Dan di sinilah akan ujian dan cabarannya, yang di mana syaitan ataupun juga kuncu-kuncunya itu juga mengganggu gugat kita, terus menusuk masuk ke dalam hati-hati kita. Seperti mana dalam ayat Allah Ta'ala jelas berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, yang membisikkan kewaswasan, kejahatan dalam hati-hati manusia. Maka hati kita ini, hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, berperang sebenarnya setiap hari, yang mana berperang dengan kebaikan dan kejahatan. Bisikan kebaikan mengajak untuk melakukan kebaikan, manakala nafsu sentiasa mengajak kepada kejahatan. Maka berperang antara nafsu dan juga keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ada kala nafsu menang, ada kala keimanan kita menuju pada Allah Taala yang menang. Maka hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, perbanyakkanlah kita mendekatkan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala hingga tertewas akan nafsu kita, hingga kalah dan mengalah akan nafsu serakah kita. Dan setiap gerak geri kita, setiap tingkah laku kita itu berpandukan atas dasar keimanan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan inilah harapan sebagai orang beriman itu, untuk mendapatkan dan mempunyai dan serta memiliki hati yang baik lagi, suci dan murni. Sekali lagi, dalam untuk melahirkan kepribadian yang baik lagi disenangi. Hati yang hanif, hati yang suci dan hati yang bersih, di mana Allah Subhanahu Wa Taala memandang akan hati orang beriman itu dengan pandangan yang sebenar-benarnya. Dan dikatakan bahawasanya bila mana hati itu sudah bersih, ya, akan dapat menembusi hijab daripada hijab Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah akan bukakan segala hijab baginya hingga kan dia dapat melihat benar akan kebenaran dan petunjuk dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita lihat, hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, orang-orang yang saleh, orang-orang yang sentiasa mendekatkan diri kepada Allah Taala, para aulia illah Subhanahu Wa Taala, mereka itu dibukakan hijab oleh Allah Subhanahu Wa Taala hingga dapat melihat perkara-perkara yang di luar daripada jangkauan manusia biasanya. Yang ini semua adalah merupakan sebagai pemberian anugerah dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana daripada sumber hasil usaha mereka senantiasa dan selalu dan kerapnya membersihkan hati mereka, menyucikan hati mereka senantiasa. Dan hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, marilah sama-sama kita berusaha sedaya upaya gigihnya untuk hingga kita dapat memiliki hati yang hanif, hati yang bersih. Bersempurnaan dengan tahun baru Hijrah ini, 1442 Hijrah, dapatlah sama-sama senantiasa dan selalu kita menjaga hati kita, melihat hati, merenung hati kita, dan muhasabah diri serta muhasabah hati kita, agar senantiasa di bawah keredaan Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa, dan dapat melahirkan pribadi akhlak yang mulia. Ya, dalam sebuah syair ada ataupun qasidah ada mengatakan bahawasanya akhlak mulia Allah suka, akhlak mulia Rasulullah suka, akhlak mulia semua orang suka, akhlak mulia bakal ahli syurga. Akhlak mulia tidak akan dapat dipamerkan, dizahirkan, terlihat nampak dari luarannya, kecuali dan juga adalah berhasil ianya daripada hati yang baik,
hati yang suci dan hati yang murni. Mari sama-sama kita usahakan akan perkara ini dan kita didik, asuh dan tarbiyah anak-anak kita hingga mereka juga memiliki hati yang baik lantaran melahirkan akan pribadi yang murni lagi akhlak yang baik lagi mulia insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maka mengambil semangat tahun baru Hijrah ini yang mana kita memang digalakkan untuk senantiasa memperbaiki diri kita daripada yang tak baik kepada yang baik, daripada yang dah baik kepada yang lebih baik, kepada yang dah lebih baik kepada yang terbaik. Begitulah kita dianjurkan dan digalakkan untuk memperbaiki diri kita dari segi mutu ibadah kita ataupun juga kerja-kerja kita. Dan bila semua ini akan selesai, bila ini semua akan habis dan akan berakhir apabila telah roh berpisah ataupun nyawa terpisah daripada jasad tubuh kita, dan apabila mata kita dah tertutup dengan serapat-rapatnya, dan apabila jasad kita telah disembadikan di tanah perkuburan kita, maka itulah yang kita harapkan, rehat yang sebenar-benarnya. Rehat dari semua hal perkara dunia yang dah kita habis dan kita dah berhempas pulas dalam mengusahakan yang terbaik dalam kehidupan kita di dunia, dan kita usahakan yang terbaik untuk kita menempah kehidupan yang baik lagi sempurna dan aman bahagia di akhirat kelak sana insya-Allah. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran ada menyebut bahawasanya nanti datangnya pada hari kiamat itu manusia itu yang mana yang akan selamat pada hari kiamat itu illa man atallaha biqalbin salim, yang mana orang-orang yang datang pada hari kiamat itu dengan hati-hati yang salim, hati-hati yang bersih, hati-hati yang hanif, hati-hati yang suci akan selamat di akhirat kelak sana insya-Allah. Semoga Allah kurniakan kita dan Allah SWT golongkan kita dalam golongan orang yang selamat dan mempunyai dan datang hadir ke hari kiamat nanti dengan keadaan hati yang salim insya-Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sekian saja dahulu hadirin Allah Taala pertemuan kongsi kita pada kali ini, dan insya-Allah kita akan bertemu jumpa lagi pada masa akan datang. Aku qouli hadza astaghfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.